وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Yang dimuliakan Tuan Imam, Ahli Tanda Kuasa Surau, tuan-tuan sidang jemaah yang dirahmati Allah. Pertama sekali, alhamdulillah, syukur kita pada Allah SWT. Dengan izinnya pada malam ni kita sambung pelajaran tauhid kita, kitab Aqidatun Najin, akidah orang yang terselamat, ya. Aqidatun Najin. InsyaAllah pada malam ini, siapa yang pegang kitab Rumi itu, muka surat 142. Yang Rumi 142. Yang Jawi muka surat 52. Yang Jawi itu daripada bawah baris 1 2 3 4 5 6 7. Daripada bawah ke atas baris ke-7. Yang Rumi daripada atas sekali itu. Baiklah. Dekat situ tengok ada 3 kitab tu dah diambil, ya. Yang Rumi, yang Jawi mungkin ada lagi kot. Tak ada lagi dah. Baik, tajuk kita membincang sifat yang harus bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Satu sifat saja. Fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu. Memperbuat Allah Subhanahu Wa Taala atau tidak memperbuat terhadap makhluknya ini harus saja bagi Allah SWT. Apa-apa jugalah yang berlaku terhadap makhluk, alam dan isinya ini, jadi ke tak jadi, hidup ke mati, sihat ke sakit, hujan ke panas, siang ke malam, itu semuanya Allah memperbuat terhadap seluruh alam makhluknya ini. Hukumnya harus saja bagi Allah SWT. Itu sifat harus. Jadi perbincangan kita dulu, kita dah bincang sifat yang wajib bagi Allah, yang wajib kita ketahui secara detail satu persatu, 20 sifat. Lawan yang 20 itu, sifat yang mustahil bagi Allah SWT, yang wajib juga kita ketahui secara detail satu persatu, 20 sifat. Jadi yang kita bincang ni sambungan sifat yang harus bagi Allah SWT, satu sifat sahaja. Jadi yang wajib kita ketahui itu bagi Allah ada 41. 20 yang wajib, 20 yang mustahil, 1 yang harus. Jadi yang wajib mustahil dah selesai. Yang harus ni pun sudah disebutkan dulu, ya. Apa-apa juga itu semuanya harus bagi Allah SWT. Baik, kita sambung muka surat 142 yang Rumi itu di atas sekali. Dia kata di antara perkara yang harus pada hak Allah Ta'ala ialah mengutus para rasul alaihimussalatu wassalam. Melantik rasul itu pun harus bagi Allah SWT, bukan wajib. Harus. Makna harus itu terpulang pada Allah SWT. Dia nak lantik, dilantik. Jadi dilantiknya lah. Bukan wajib, harus saja. Kalau dia tak nak lantik, dia tak lantik lah. Tapi rasul-rasul itu sudah dilantik. Ya, maka harus, hukumnya tidak wajib. Jadi berbeza daripada gagasan kaum Mu'tazilah atau pandangan Mu'tazilah yang mengatakan wajib bagi Allah Ta'ala mengutus rasul-rasul alaihimussalatu wassalam. Mu'tazilah kata wajib. Dulu kita dah bincang pegangan Mu'tazilah, Allah SWT wajib membuat salah dan aslah, yang baik dan yang lebih baik. Tapi bila bincang dengan ahli sunnah wal jamaah tentang yang 3 beradik itu dulu, yang pertama, yang kedua, yang ketiga, dia akhirnya tak boleh jawab. Jadi kalau wajib nanti ada pula orang mempertikai. Sebenarnya semuanya harus saja. Ya. Jadi pandangan Mu'tazilah mengutus rasul itu wajib, berlandaskan kepada asal mereka yang fasid, ya, mereka yang sudah memang prinsipnya salah, dan iktikad mereka yang kasid ataupun meleset, iktikad mereka sudah meleset daripada yang sebenar. Maka sampai melantik rasul pun kata Mu'tazilah wajib, iaitu wajib bagi Allah Ta'ala berbuat salah dan aslah. Dulu prinsip Mu'tazilah begitulah. Apa juga yang baik, apa juga yang lebih baik, wajib bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala.
Kita tidak harus saja. Baik ke, buruk ke, lebih baik ke, harus Allah SWT memelaku dan memperbuat itu semua. Tidak ada yang wajib. Mu'tazilah dia kata wajib. Mu'tazilah menyatakan demikian atas pandangan mereka bahawa ijtihad manusia itu tidak sama dan berlebih kurang yang menyebabkan timbul perbalahan dan penganiayaan. Jadi nak menyelesaikan itu wajib diutus Rasul, kata Mu'tazilah. Wajib Allah SWT mengutus Rasul untuk menyelesaikan masalah. Oleh itu yang baiknya ialah mengadakan Rasul-Rasul yang disokong oleh mukjizat untuk mereka semua. Jadi mengadakan atau melantik Rasul itu untuk menyelesaikan masalah, kata Mu'tazilah, wajib bagi Allah SWT. Jadi pandangan macam tu salah. Kalau wajib, siapa yang mewajibkan? Itu soalannya. Kalau wajib Allah lantik Rasul, siapa yang mengarah Allah lantik Rasul? Adakah lagi yang paling tinggi daripada Allah SWT? Jadi oleh kerana Allah itu kuasa mutlak pada dia, tak ada yang lebih tinggi, terpulang pada dia. Itu harus tu. Dia nak lantik, dilantik. Tak nak lantik pun tak ada lantik. Tak ada siapa yang nak tanya. Sebab tidak ada lagi yang paling besar daripada Allah SWT. Kalau wajib, ada lagi di atas pada Allah SWT. Macam kita wajib sembahyang. Siapa mewajibkan sembahyang? Allah. Allah wajib melantik Rasul. Siapa mewajibkan? Itu iktikad ahli sunnah wal jamaah. Kalau kita bahas dengan Mu'tazilah, tanya, siapa mewajibkan? Tak dapat jawab. Berbeza pula dengan kaum Barahman. Mu'tazilah kata wajib. Kaum Barahiman ini, iaitu satu golongan kaum kafir juga yang asalnya di India, yang menjadi pengikut Barahma, seperti yang tersebut di dalam kitab Syarhul Maqasid oleh Syekh Sanusi. Mereka mengikut mana yang ditunjukkan oleh akal dan tidak mengikut syarak. Dia pun mengatakan wajib juga, sebab yang mana yang ditunjuk oleh akal fikir wajib, maka hukumnya wajib. Dia tak melihat hukum syarak, tak melihat hukum agama. Hukum agama tu hukum syarak, Quran dan hadis. Dia main akal. Jadi sama Barahma dengan Mu'tazilah ni berdasar kepada akal semua. Mereka mengkaji perbuatan menyembelih binatang. Ni orang Barahimah ni, menyembelih binatang pun tak boleh. Sebab main akal, buat apa menyakiti binatang, putus leher dia. Hukum Islam kan, kalau nak halal dimakan kena sembelih. Tapi dia fikir dengan akal, tak boleh. Jadi orang Barahimah ni, dia mengkaji ataupun tak setuju perbuatan menyembelih binatang ternak, kerana bagi mereka perbuatan menyembelih itu menyakitkan, main akal. Dia tak ikut syarak suruh sembelih dengan pisau yang tajam, putuskan halkum dan 2 urat marih kiri kanan itu, baru sah sembelihannya. Dia kata kesian binatang. Tu dia tak setuju. Mu'tazilah tu tadi dia tak bab itu, dia bab lain, tapi main akal juga. Allah buat yang baik saja. Wajib dia. Mereka Barahman ini mengkaji sembahyang. Sembahyang kita ni, cara sembahyang macam tu tak elok. Keji hukumnya, mengikut akal. Apa sebab? Kerana bagi mereka meletakkan muka di bumi itu tidak sesuai, kerana muka merupakan anggota yang paling mulia. Sujud sembahyang tu ke bumi tak sesuai. Punggung letak atas pula. Sujud tu kan main akal. Begitu juga mengangkatkan punggung tak sesuai, ke atas, muka ke bawah. Akal tak terima. Maka oleh sembahyang itu tak kena, tak elok hukum syariat sembahyang. Ni orang Barahmin ni macam tu. Mereka mengharuskan perbuatan zina pula dan sumbang mahram. Boleh? Setuju sama setuju? Tak ada hal punya.
Pula dah. Jadi kalau sumbang mahram, zina ni, itu agama Brahmin punya tu. Daripada India. Sekarang pun timbul lagi agama tu, tahu? Kan di India. Yang ditangkap banyak di India. Kan di India sekarang ni berlaku itu. Gejala masyarakat di India. Mereka mengatakan mustahil para rasul itu diutus. Tapi Brahmin ni pula berlain dengan Mu'tazilah. Mu'tazilah kata wajib. Orang Brahmin main akal juga. Mu'tazilah pun main akal, tidak dalil syarak. Brahmin pun main akal, tidak dalil syarak. Tapi mengutus rasul ni dia kata mustahil. Mu'tazilah tadi kata wajib. Pun dua-dua tak kena. Mu'tazilah terlalu ke atas, Brahmin terlalu ke bawah. Demikianlah yang dinukil oleh Syekh Sanusi tentang mereka Brahmin dengan Mu'tazilah ni tentang pengutusan Rasul. Yang jelas daripada keterangan Sa'ad di dalam Syarhul Maqasid, kata Syekh Sanusi, semua mereka yang mengingkari nubuat, mengingkari kerasulan atau kenabian itu di antara mereka yang mengatakan mustahil perutusan para rasul. Oleh sebab itulah orang-orang Brahmin ini tak terima kenabian dan kerasulan. Sebab dia kata mustahil Allah SWT lantik rasul. Tak diterima oleh akal. Oleh itu dia tak beriman pada rasul ni. Tolak rasul-rasul ni. Itu Brahmin punya agama. Setengah mereka Brahmin ini mengatakan perutusan itu tidak perlu. Seperti mana pegangan kaum-kaum Brahmin itu tadi. Tak perlu. Buat apa rasul? Kalau Allah SWT kehendaki apa semua, dia maha kuasa disampaikan ni saja. Tak payah rasul-rasul lagi. Tak payah utus, tak payah lantik-lantik lagi. Mustahil. Pula dah dia kata macam tu. Termenung kita tu. Kalau berhujah dengan, ini perbandingan akidah ni tahu. Ahli sunnah dengan Mu'tazilah dalam pelantikan rasul lain. Ahli sunnah dengan Brahmin pelantikan rasul lain. Mu'tazilah dia kata wajib, Brahmin kata mustahil. Dua-dua tu semua main akal. Dia tak bawa syarak-syarak ni, tak bawa. Padahal lantik rasul tu ada dalam Quran. Disebut oleh Allah SWT dalam beberapa ayat. Inna arsalnaka syahidaw wa mubashshiraw wa nazira. Sesungguhnya kami lantik kamu sebagai rasul kami untuk membawa khabar gembira dan khabar yang menakutkan. Baik, itu satu antara yang harus bagi Allah SWT, fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu. Di antara yang harus pada hak Allah Ta'ala lagi ialah dia dilihat pada hari akhirat kelak. Itu harus. Harus Allah SWT dia memperlihatkan zatnya yang tidak ada serupa, tak ada banding, tak ada bahasa nak sebut. Siapa melihat saja nanti dapat menikmatinya. Harus, tidak wajib. Harus juga, bukan wajib. Kalau wajib siapa pula minta? Siapa pula yang mengarah? Dia dalam Quran diberitahu dia akan memperlihatkan wujuhu yauma izin nazirah li rabbiha nazirah itu. Baik, harus hukumnya yaitu yang berlaku kepada orang mukmin dan tidak berlaku kepada orang kafir menurut kata sepakat para ulama. Orang kafir tak nampak, orang mukmin saja nampak. Sebab dalam surga itu nanti. Orang kafir mana dalam surga? Begitu juga tidak berlaku kepada orang-orang munafik. Orang munafik pun tak ada duduk dalam surga. Dia lagi di bawah kerak api neraka tu. Mana boleh melihat zat Allah SWT. Orang munafik pun tak dapat lihat juga mengikut qaul yang sahih. Di dunia hal ini, baik, di dunia hal ini, hal melihat zat Allah SWT, tidak ada siapa yang diizin oleh Allah SWT melihat kecuali hamba yang paling dikasihinya. Di dunia hal ini, hal melihat zat Allah SWT berlaku ke atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada ketika malam Isra dan Mi'raj itu. Tu Nabi tak ada bahasa nak sebut. Dia saja yang menikmati bagaimana zat Allah SWT. Sebab Allah SWT
mukhalafatu ta'ala lil hawadis. Tak ada bahasa nak disebut. Itu satu nikmat yang besar kepada orang mukmin nanti di hari akhirat dalam syurga. Tapi Nabi kita oleh kerana dia yang paling mulia dalam kalangan makhluk, dia di dunia sudah diberikan oleh Allah SWT nikmat itu. Mengikut qaul yang rajih, qaul yang kuat. Ada yang mengatakan baginda melihat Allah dengan mata hati. Ada juga yang mengatakan bukan dengan mata kepala, dengan mata hati saja. Dengan mata hati, ainul yakin. Ya, dengan keyakinan. Aiman dan aiqan, keimanan dan keyakinan. Ada yang mengatakan begitu, satu qaul. Tapi yang rajih, yang kuatnya, Nabi melihat Allah SWT dengan mata kepalanya. Baik, barang siapa mendakwa melihat Allah SWT di dunia dalam keadaan sedar selain daripada Nabi kita, mana tahu nanti pula ada pula, aku pun nampak juga. Jadi ini bagi tahu. Barang siapa mendakwa melihat Allah di dunia dalam keadaan sedar, jaga macam ni, selain daripada Nabi kita, ada orang lain mengaku ia adalah sesat, lagi menyesatkan orang ramai. Itu tak boleh percaya. Sebab yang diberikan ketentuan hanya Nabi saja. Betapa tidak, macam mana tak sesat kalau dia mengaku begitu, sedangkan Nabi Musa kalimullah di tengah, ya di tegah berbuat demikian. Nabi Musa pun tak dapat melihat. Bila dia minta nak lihat juga, kata Allah, tengok bukit itu. Kalau tetap bukit tu ada macam tu, dapat melihat. Rupanya tak dapat melihat. Terbakar bukit itu. Itu Nabi Musa. Jadi jangan ada yang mengaku. Kalau ada yang mengaku, aku pun juga nampak zat Allah SWT. Kalau nak ikut aku boleh. Jadi jangan ikutlah. Mesti sesat punya orang itu. Ini ialah dalam keadaan jaga. Melihat dalam keadaan jaga. Kalau mimpi macam mana? Adapun di dalam mimpi ketika sedang tidur, maka hal ini dikatakan berlaku. Itu ada keharusan berlaku. Mimpi. Allah berikan perasaan saja. Bermimpi dalam tidur pula tu. Kerana sesungguhnya setengah ahli sufi, ulama-ulama tasawuf, telah mendakwa melihat Tuhan dalam mimpinya. Itu pun tak ada bahasa nak disebut. Yang dapat bermimpi saja tahu. Macam Nabi kita jugalah. Yang dia saja dapat melihat, tak ada bahasa nak diberitahu. Sebab tak ada umpama. Laisa kamitslihi syai'. Tak ada bandingan. Jadi dalam mimpi keharusan ada. Kebanyakan ulama-ulama sufi dia mendakwa melihat Tuhan dalam mimpinya. Dan apabila ditanya bagaimana ia melihatnya, orang sufi itu menjawab, tertera di dalam hatiku dan aku melihat tiada yang menyerupainya. Itu tak ada bahasa lah. Dalam hati ada tapi tak ada bahasa nak sebut. Pasal tak ada banding, tak ada sama. Kalau ada banding, ada sama, itu bukan Tuhan. Sebab Tuhan mukhalafatu ta'ala lil hawadis. Ada pihak yang menafikan Tuhan boleh dilihat dalam mimpi. Walaupun pun ada yang tak percaya, tak apalah. Yang tak percaya, tak percayalah. Tak salah. Ya. Kalau dalam jaga tadi, jangan percaya. Memang tak ada. Tapi dalam mimpi, boleh jadi berlaku. Dalam mimpi. Tapi walaupun pun ada yang menafikan dalam mimpi pun tak boleh juga. Dengan mengatakan apa yang dilihat itu hanyalah khayalan semata-mata. Khayalan? Khayalan? Khayalan pun tak dapat digambarkan juga. Tak ada dibahasakan juga. Kalau dia khayalan pun. Kedua-duanya adalah mustahil. Kata pendapat yang ni, ya, melihat dalam melihat masa jaga, melihat dalam mimpi pun kedua-duanya tu mustahil. Ada pendapat yang mengatakan pula begitu. Tapi kita yang masa jaga tu mustahil kecuali Nabi kita saja. Dalam mimpi itu keharusan ada. Tapi setengah mengata dalam mimpi pun tak ada juga. Syekh Ibrahim Laqani, pengarang kitab Jauharatul Tauhid. Saya berazamlah nanti
Kalau habis kita kitab Aqidatun Najin ni, ada lagi satu kitab, Jauharatul Tauhid. Sebab Aqidatun Najin rujuk kepada Jauharatul Tauhid. Ni yang ini dipetik daripada Jauharatul Tauhid mengenai tentang melihat Allah ni dalam mimpi ataupun dalam tidur tadi. Ya, Ibrahim Laqani berkata di dalam nazamnya, tapi kitab tauhidnya pakai syair saja. Itu nanti hafal syair saja. Nanti insya-Allah. Itu untuk memantapkan yang ni. Isinya lebih kurang, tapi perbahasan itu ada penambahan-penambahan lain. Jadi Zainal Abidin yang mengarang kitab kita ni, dia rujuk Jauharat Tauhid Ibrahim Laqani punya. Ibrahim Laqani berkata, kata Syekh Zainal Abidin, apa dia syairnya? Fakhaliqun li abdihi wa ma amil muwaffiqun liman arada ayyasil. Macam tu saja nanti menghafalnya. Semua menghafal tu, seorang-seorang kena baca. Tak dapat berdiri. Terus balik je lah kalau terus berdiri. Dulu masa sekolah tak hafal satu bit ni, esok berdiri atas bangku sampai hafal. Bila hafal baru boleh duduk. Tak hafal sampai baliklah diri je. Fakhaliqun li abdihi wa ma amil muwaffiqun liman arada ayyasil. Apa maknanya? Kata Ibrahim Laqani, dia Allah Maha Pencipta hambanya, dan apa yang ia buat, dia mentaufikkan bagi siapa yang mahu sampai kepada keridaannya. Jadi itu terpulang pada Allah SWT. Dalam mimpi tadi, kalau Allah berikan kurnia, boleh orang tu diberinya taufik. Tapi macam tadilah, bila ditanya macam mana Tuhan mimpi, dalam hati aku saja, tak boleh nak bahasa, tak ada bahasa. Kenikmatan tu ada terasa dalam hati. Itu kalau dalam mimpi pun. Itu kata Ibrahim Laqani. Apa maksud syairnya itu tadi? Walaupun dah kita terjemahkan, berarti Allah yang Maha Esa menjadikan hambanya dan menjadikan seluruh perbuatan yang lahir daripada hambanya, sama ada perbuatan yang ikhtiari ataupun perbuatan yang ittirari. Ikhtiari itu pilihan kita, ittirari itu perbuatan yang kita terpaksa. Macam mana perbuatan ikhtiari? Dalam kitab Tauhid Ibrahim Laqani ni ada buat contoh. Tak tahu di sini pun mungkin ada juga. Yang ikhtiari ni contohnya memanjat pokok. Itu ikhtiari tu, panjat. Jatuh, itu ittirari. Siapa nak jatuh tapi jatuh juga. Perbuatan dia juga jatuh tu kan. Jadi apa yang kita lakukan, seluruh perbuatan yang lahir daripada hambanya, sama ada perbuatan ikhtiari atau perbuatan ittirari, iaitu ialah secara terpaksa, mengikut mazhab kita Ahli Sunnah wal Jamaah, itu semua daripada perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Af'alullah itu semuanya. Jadi mengizinkan naik pokok dia, menentukan dia jatuh dia. Berbeza daripada pendapat golongan Mu'tazilah yang mengatakan perbuatan ikhtiari itu secara sukarela itu bukan Allah jadikan, tetapi perbuatan hamba itu sendiri. Panjat pokok tu hamba sendiri panjat, tapi jatuh tu memang Allah jatuhkan. Mu'tazilah. Kita tidak, Ahli Sunnah, memanjat yang ikhtiari itu pun perbuatan Allah, kemudian jatuh itu pun perbuatan Allah juga. Yang kita jadi naik dan jatuh itu. Mu'tazilah dia lain. Yang ikhtiari itu kita sendiri panjat. Sementara perbuatan yang ittirari atau terpaksa itu disepakati oleh Ahli Sunnah dan golongan Mu'tazilah sebagai perbuatan Allah. Jadi yang jatuh itu tadi, Ahli Sunnah memang perbuatan Allah, Mu'tazilah pun dia kata perbuatan Allah juga. Tapi yang memanjat itu hamba itu sendiri buat, bukan Allah yang izinkan memanjat tu. Tapi kita Ahli Sunnah memanjat itu pun perbuatan Allah. Semuanya di alam ini sampai macam tu yang dikatakan harus bagi Allah SWT melakukan terhadap alam. Walaupun perbuatan kita ni ada yang ikhtiari, kita pilih sendiri kan, tapi Allah juga yang melakukan itu. Kalau tidak, tak bergerak kita. Kalau tidak, tak boleh melangkah kita. Kalau tidak, tak boleh pegang kita kalau memanjat pokok tu. Astagfirullahalazim. Dan kalau tidak, tak berani pula tu. Tak berani. Tapi dah Allah SWT buatkan kita memanjat pokok, nampaknya kita lah memanjat, tapi itu semua perbuatan Allah, walaupun ikhtiari. Tapi Mu'tazilah kata itu bukan, itu hamba sendiri.
Yang jatuh itu okey, aku pun setuju juga itu perbuatan Allah, kata Mu'tazilah. Jadi dalam hal ini perbuatan ikhtiari dan ittirari berbeza antara ahli sunnah wal jamaah. Perbuatan ikhtiari mengikut ahli sunnah semua perbuatan Allah. Mu'tazilah perbuatan hamba itu sendiri. Yang ittirari yang terpaksa tadi itu perbuatan Allah, kata ahli sunnah. Mu'tazilah pun ia juga perbuatan Allah. Berbeza sedikit. Ini yang dikatakan kitab ni boleh kita bawa juga perbandingan akidah tu tauhid begitu. Golongan Mu'tazilah, golongan Barahmin, ahli sunnah wal jamaah. Qadariyah, Jabariyah, itu semua geng-geng itulah. Mu'tazilah ni dia termasuk Qadariyah. Kalau Jabariyah dia tak nak buat apa-apa. Nak naik, naiklah biar Allah naikkan pokok tu. Tu Jabariyah senang kita nak membahas. Sebab dia kata nak naik, naiklah. Tuhan naikkan, kita tak boleh buat apa-apa. Baik, itu perbincangan mengenai tentang perbuatan harus bagi Allah SWT. Jadi fakhaliqun li abdihi wa ma amil muwaffiqun liman arada ay yasil. Jadi ya, Allah Maha Pencipta kepada hambanya, apa yang dia buat semuanya itu perbuatan Allah. Dia mentaufikkan bagi sesiapa yang mahu sampai kepada keridaan-Nya. Siapa yang nak buat yang diridai oleh Allah, diberinya taufik dan hidayah. Siapa yang tak sampai kepada keridaan-Nya, dia tak berikan petunjuk jalan tu. Itu semua perbuatan Allah SWT. Sampailah panjat pokok, jatuh pokok. Terdahulu telah disebutkan bahawa hukumnya yang muktamad ialah iktikad kaum Mu'tazilah itu tidak kafir, tetapi fasik dan haram. Dalam bab ini, dalam bab yang ikhtiari kata Mu'tazilah, Allah tak tahu langsung, itu hamba sendiri buat. Yang ittirari kita akui perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dalam bab ini, dalam bab ikhtiari ini, pandangan Mu'tazilah jadi kafir tak? Tidak jadi kafir dalam bab ini. Cuma hukumnya haram, dia cakap macam tu. Sebab apa sebab dia tak kafir? Haram, fasik tu berdosa. Sebab dia kata Allah jadikan pada hamba tu kekuasaan untuk dia memanjat. Jadi panjat tu dia panjat sendirilah. Macam tu. Kita tidak. Jadi kalau kita bahas dengan Mu'tazilah, kalau macam tu Allah ada lepas tanganlah dengan kita ni. Ada ruang-ruang yang kita sendiri. Dijadikannya kita boleh memanjat, lepas tu memanjat sendiri. Itu salahnya dekat situ. Itu yang pandangannya tu tidak jadi kafir, sebab dia kata Allah yang jadikan perbuatan dia memanjat. Maknanya perbuatan tu dia perbuatan makhluk juga. Tapi manjat sendiri itu Allah tak tahu lagi dah, macam lepas tangan dah Allah SWT. Panjatlah kau. Lebih kurang macam tu. Itu tidak menjadi kafir dalam bab itu Mu'tazilah. Tapi dalam bab lain dia jadi kafir. Yang itu tidak jadi kafir. Cuma fasik, berdosa dan haram hukumnya. Baik, ini mudah saja tuan-tuan sebagai maklumat ya tentang perbezaan pandangan tentang keharusan Allah SWT melakukan apa juga sesuatu terhadap alam. Apabila kita ketahui bahawa semua itu perbuatan Allah semata-mata, jadi ahli sunnah wal jamaah kena pegang. Apa juga yang berlaku di alam ini, baik ke, buruk ke, ikhtiari ke, ittirari ke, semuanya af'alullah. Itu kalau kembali perbincangan yang kita bincang dulu, itu namanya tauhid bil af'al. Mengisahkan dalam berbuat. Kalau ada yang lain berbuat di alam ni, tidak tauhid. Maka dulu dalam wahdaniyat tu wahdaniyat bizat, wahdaniyat bisifat, wahdaniyat bil af'al. Itu dia. Jadi semua tu perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Atau iktikad kita tu kena macam tu tahu? Macam mana Ustaz perbuatan Allah? Aku yang makan tu Ustaz. Di panjang perbincangan itu memang engkau yang makan. Tapi yang bukakan hati nak makan tu siapa? Lepas tu gerak tangan nak ambil makanan tu siapa? Yang letakkan ke mulut ni siapa? Buka mulut tu siapa? Semua itu Allah yang gerakkan, kalau tidak tak bergerak. Itu yang ulama-ulama sufi kalau dalam bincang hal ini ya, dia berbuat tapi dia rasa tidak berbuat.
Kita kalau berbuat kita lah, nampak tak? Tengok tu, cantik kan? Aku buat. Pandai tak aku? Pandai, aku pandai. Itu yang jadi tak tawaduk tu. Kalau dah jiwa macam tu tak ada takabur, tak ada ujub, tak ada riak, tawaduk, rendah diri. Masya-Allah. Macam tu. Jadi apabila kita ketahui bahawa semua itu perbuatan Allah semata-mata, maka tidak menimbulkan sebarang keraguan apabila berlaku sesuatu di luar adat kebiasaan. Jadi kalau dah kita yakin semuanya perbuatan Allah SWT, kalau berlaku di luar pada kebiasaan, kita tak heran. Kita tak sedih, kita tak putus asa, kita tak kecewa, sebab semuanya perbuatan Allah. Adat kebiasaan seperti api tidak menghanguskan, yakin kita percaya, sebab Allah tak nak hanguskan, tak bagi api itu, walaupun adatnya api itu menghanguskan, tapi Allah tak izin, maka tak hangus. Bukan api yang menghanguskan, Allah. Jadi tak heranlah kita kalau kata api menghanguskan, bila tak hangus, ini lain. Jadi itu yang kadang-kadang menolak mukjizat, menolak karamah, menolak maunah pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita yakin macam ni, tak ada hal punya. Api sekali-sekali tak menghanguskan. Pisau tidak boleh mengerat. Pisau tajam, tak luka kawan tu. Ini kebal ni. Mana ada kebal dalam Islam? Allah tak izinkan pisau tu, maka tak lukalah kita. Sebab bukan pisau yang melukakan. Kalau yakin macam tu. Yang jadi pelik tu, tak yakin tu. Tak tauhid kita dalam af'al seluruh alam ini. Allah saja yang memperbuat. Makanan kadang-kadang tidak boleh mengenyangkan. Tak heran. Air tidak boleh menghilangkan dahaga. Tak heran. Sebab bukan air yang menghilangkan dahaga. Itu adat biasa kita tengok saja. Terdahulu telah disebutkan hukum orang yang beriktikad. Segala sebab yang biasa itu memberi kesan dengan zatnya atau memberi kesan dengan tenaga yang diberikan kepadanya. Itu Mu'tazilah lah. Mu'tazilah Qadariyah namanya. Salah juga iktikad tu. Tapi tidaklah jadi kafir juga, fasik dan haram hukumnya. Sebab dia kata Allah juga yang jadikan tenaga tu, tapi diguna sendiri. Macam tadi jugalah. Salah. Jadi yang betul iktikad kita, terbakar pertemuan api dengan benda yang kering. Allah yang membakar, bukan api. Sebab satu ketika kalau Allah tak izin api membakar, tak membakar. Macam Nabi Ibrahim. Jadi tidak menolak mukjizat. Kalau fikir macam tu main akal, tu yang mukjizat ditolak dia. Ataupun misalnya pisau pada adatnya melukakan dengan izin Allah. Jadi yang melukakan tu bukan pisau, Allah. Pertemuan pisau dengan kulit saja. Tapi kalau Allah tak nak lukakan orang itu, tak luka. Dan bila tak luka pula, pelik pula kita. Pakai kebal apa pula ulama ni. Padahal Allah SWT peliharakan dia. Khalid bin Walid misalnya. Berapa lembing kena badan dia, panah kena badan dia, pedang kena badan dia, tapi tak putus. Luka juga, tak putus. Luka macam digarit aja. Menunjukkan dia tak kebal juga. Tapi Allah tak izin. Itu yang timbulnya mukjizat luar biasa. Tak pelik kita. Itu semua kerja Allah SWT. Ulama-ulama yang diberikan karamah luar biasa. Tak pelik. Pergi ke Mekah terbang aja kan. Aduh. Tiba-tiba zap turun di depan hotel Zam-Zam. Astagfirullahaladzim. Kalau Allah terbangkan, terbang. Boleh jadi karamah dia. Kalau orang alim-alim, orang saleh. Kalau para nabi itu tentunya itu mukjizat lah. Baik, orang biasa. Sekali-sekali lah ada macam tu. Itu namanya al-ma'unah, pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Ada berlaku.
bukan alim, bukan warak, bukan saleh, bukan wali, dia orang biasa. Tapi orang berimanlah. Itu dinamakan dia ma'unah, pertolongan Allah. Tapi kalau orang kafir, orang fasik dapat macam tu, itu sihirlah. Dia lain pula tu tahu. Baik. Jadi begitu iktikad kita tentang apa juga berlaku di alam, semuanya perbuatan Allah. Tidak ada siapa yang berbuat. Walaupun pada lahiriahnya, itu bahasa mudah, nampak kita berbuat, tapi sebenarnya kita bukan berbuat. Sebab bermula daripada cetusan hati itu pun Allah gerakkan. Menggerakkan kaki Allah gerakkan, melangkah Allah langkahkan. Ambil pisau Allah izinkan ambil pisau. Lepas tu kita potong, terpotong itu juga dengan izin Allah SWT. Kalau tak izin tak luka. Tauhid. Baik. Hanya Allah yang memberi taufik. Baik, itu dalam berlaku alam yang jelaslah. Yang memberi taufik, yang membimbing kita ni, yang kita mau baik, mau taat, mau bagus, ini semuanya daripada Allah SWT. Memanglah guru-guru kita yang mengajar kita. Tapi yang memberi taufik hidayah tu Allah. Jangan kata guru aku lah. Guru aku. Dia menyampaikan aja. Nabi, oleh itu Nabi juga dia menyampaikan aja. Yang memberi taufik hidayat Allah. Wa ma alaika illal balagh, kata Allah SWT, wahai Muhammad, kamu tak ada kewajipan lain kecuali menyampaikan saja. Yang orang tu mau beriman tak beriman, itu Allah SWT penentuannya. Jadi Nabi pun tak kecewa kalau pakciknya tak beriman. Dan kita pun jangan pula tuhmah. Apalah Nabi ajak orang beriman, pakciknya pun tak beriman. Bukan Nabi yang mengimankan itu, dia menyampaikan aja. Jadi tak ada timbul tuhmahan-tuhmahan apa-apa kalau tauhid kita betul. Bila tauhid tak betul lah macam-macam lah. Tak guna punya. Mengajar orang tapi tak pandai-pandai murid lagi. Ingatnya mengajar tu kan memandaikan Allah. Dia menyampaikan aja. Jadi tajuknya hanya Allah saja yang memberi taufik, membimbing kita. Wajib juga kita iktikadkan. Mesti kita yakinkan begitu tahu, bahawa Allah Ta'ala memberi taufik, iaitu memberi kuasa kepada hambanya yang dikehendakinya untuk mengerjakan ketaatan. Allah beri. Jiwa kita ni mau buat taat. Hingga ia mencapai keridaan Allah, sampai dia mendapat keridaan Allah. Dan kasih sayang Allah, sampai dia dikasih sayangi oleh Allah SWT, hamba-hambanya itu. Macam Nabi kita Muhammad SAW. Itu semua daripada Allah SWT. Bukan kehebatan dan kebijaksanaan Nabi SAW. Kita ni gitu juga. Begitu juga Allah menjadikan hazal ataupun hazlun, atau kekecewaan kepada seluruh hamba yang dikehendakinya. Ada Allah SWT bagi, sedih dia kan. Tak boleh buat apa-apa. Iaitu mengecewakannya tanpa berkuasa melakukan ketaatan. Hazal itu maknanya tak boleh nak taat. Allah. Tak dapat taufik, tak dapat hidayat. Kehendak Allah. Di sebalik berkuasa melakukan maksiat. Lepas tu, tak boleh buat taat, tapi maksiat boleh. Maksiat boleh, taat tak boleh. Itu hazal. Yang taat tadi Allah kulihat kan. Ini yang tak nak taat ni, tak boleh, tak dapat hidayat. Tapi bila buat maksiat, aduh cergas. Itu kalau kita melawat di hospital. Hospital, kita melawat. Berdakwah ke hospital. Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam. Apa macam Pak Haji? Alhamdulillah. Makan dah boleh dah Ustaz. Selera makan. Sembahyang belum boleh lagi. Itu buat yang harus tu makan dah 2-3 pinggan dah katanya. Ikut jadual Ustaz, makan jadual. Tapi sembahyang belum. Macam mana nak mendakwah Pak Haji kita yang di hospital tu. Tanya makan, alhamdulillah selera Ustaz. Sembahyang, belum lagi. Tak boleh. Tapi jelah, walaupun makan tu tidaklah maksiat kan, harus juga lah kan. Boleh makan. Tapi ibadat tak boleh. Tak dapat hidayat. Baik, kalau dapat hidayat macam mana?
Macam mana nak ambil uduk sendirian tak boleh. Datang lagi hidayat, minta tolong ke orang. Tak ada pula orang yang nak menolong. Boleh kalau dapat sekali misalnya ambil air sembahyang, terus jamak saja. Jamak tamam. Takut nanti zuhur terus dengan asar aja. Misalnya kan. Baik. Kalau tak ada juga air dan sebagainya, tayamum pula tu. Tak ada tayamum pula misalnya debu tanah semua tak ada. Gosok ajalah muka tu ke dinding cermin. Pasal dia nak buat tu kan dapat hidayat semua. Tapi kalau tak ada hidayat macam-macam lah. Susah Ustaz, susah. Kenapa Pak Haji? Tandas jauh katanya. Berak boleh, berak boleh ke tandas dia kata. Berak tu boleh ke tandas tu. Tapi ambil uduk jauh tu. Yang tu dia. Jadi ketaatan tak boleh. Di sebalik berkuasa pula melakukan maksiat dan seterusnya, terjauh daripada keridaan Allah dan kasih sayang Allah, itu semuanya ketentuan Allah. Wajib kita iktikadkan begitu. Itu namanya iradah Allah Subhanahu Wa Taala. Kehendak Allah, ketentuan Allah untuk hamba-Nya begitu. Baik, sekali lagi Syekh Zainal Abidin kita ni memetik Jawharatul Tauhid. Syekh Al-Laqani berkata lagi dalam nazamnya, fakhazilun liman arada bu'dahu wa munjizun liman arada wa'dahu. Tu syair dia macam tu lah baca tu. Dia ada dia punya rentak tu tahu. Ada turun naik, turun naik. Fa'ilun mustaf'ilun, fa'ilun mustaf'ilun. Dia punya wazan, dia punya penimbang bunyi tu. Tu baca fahazilun liman arada bu'dahu wa munjizun liman arada wa'dahu. Seronok pula tu. Nanti habis kitab ni kita baca tu, berlagulah kita. Baik, kata Syekh Ibrahim Laqani, maka dia mengecewakan siapa yang dia mahu menjauhkannya daripadanya. Maksudnya tak nak taat, kecewa, jauh. Bila Allah jauhkan dia, tak dapat hidayat tu orang tu, kehendak Allah. Dan menunaikan janjinya kepada siapa yang dia mahu sempurnakan janji kebaikannya. Siapa yang dijanjikannya untuk buat baik, maka diberinya hidayat, maka orang itu baik. Itu semua ketentuan Allah SWT. Itu namanya liman arada. Dua-dua tu kan ada situ. Fahazilun pun liman arada, wa munjizun pun liman arada. Tapi fahazilun itu liman arada bu'dahu, jauh dengan Allah. Tapi bila wa munjizun liman arada wa'dahu, dia tunaikan janji jadi orang baik. Begitu. Jadi lafaz khazilun itu berasal daripada khuzlana, dan artinya dari segi bahasa ialah mengecewakan. Bukan kecewa macam kita dapat apa-apa, kita tengok mengecewakan. Makan boleh, sembahyang tak boleh. Nikmat banyak, terima. Tapi taat tak mahu, kecewa tengok. Itu namanya fahazilun. Dari segi syarak, fahazilun itu artinya Allah Ta'ala menjadikan maksiat untuk hambanya yang dikehendakinya terjauh daripada keredaannya dan kasih sayangnya. Jadi orang itu dijadikan dia derhaka kepada Allah, jauh dengan Allah dan jauh dengan keredaan Allah SWT. Itu hazilun, mengecewakan hidupnya. Perkataan wa munjizun dalam bait syair yang kedua itu, arti munjizun hingga akhir rangkap nazam itu ialah dia memberi kebaikan yang dijanjikan kepada orang yang dikehendakinya, seperti pahala orang yang mengerjakan ketaatan, dan dikehendakinya orang itu dapat pahala, dibuatlah kebaikan. Sesungguhnya Allah Ta'ala menjanjikan orang mukmin dengan syurga. Ini tidak bertentangan dengan syarak sama sekali, kerana Allah Ta'ala berfirman, innallaha la yukhliful mi'ad. Surah Al-Imran ayat 6, sesungguhnya Allah tidak memungkiri janji. Siapa taat, disediakannya surga. Tapi soalnya tu, memasukkan orang dalam surga itu apa hukum? Bukan wajib juga, itu termasuk harus. Kalau wajib nanti masing-masing. Mana dulu? Mana? Aku. Ada yang berani cakap macam tu di hadapan Allah SWT? Tak ada. Sebab kita hamba.
Allah kuasa mutlak. Jadi oleh itu tak wajib ini semua. Walaupun dia beri hidayat, walaupun dia jadikan orang tu baik, tapi bila dia buat baik, masukkan ke syurga, itu bukan wajib bagi Allah SWT. Harus saja. Tapi dah disebut tadi, Allah SWT tidak memungkiri janji. Wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Tapi apa hukum masukkan syurga orang taat? Wajib? Tidak. Harus saja, termasuk dalam fi'lu kulli mumkinin aw tarku. Seperti yang disebutkan oleh setengah mufassirin dalam ayat ni, ahli tafsir. Sekiranya Allah memungkiri untuk memberi apa yang dijanjikannya, nescaya dia pasti berdusta. Berdusta itulah mustahil bagi Allah. Memungkiri janji untuk membalas kebaikan berarti suatu kekurangan yang pasti. Allah tidak ada kekurangan. Dia Maha Kaya, Maha Suci Allah Ta'ala daripada itu semua. Ini disepakati oleh golongan Asy'ariyah, Abu Hasan Asy'ari, dan golongan Maturidiyah, Abu Mansur Maturidi. Dua tokoh ulama tauhid ahli sunnah wal jamaah. Sementara janji membalas kejahatan, itu kalau janji buat baik. Tapi janji buat balas jahat macam mana? Tadi kan janji buat baik, dibalas baik, Allah tunaikan. Tapi janji buat kejahatan, ikut kemurahan Allah SWT. Kalau Allah SWT sayang pula nanti walaupun orang buat jahat. Jadi yang itu tu menunjukkan kekurangan Allah ke kalau Allah SWT lepaskan orang buat jahat? Bukan menunjukkan kekurangan, itu menunjukkan keagungan dan kebesaran Allah dan kemuliaan Allah dan kemurahannya. Walaupun orang tu patut masuk neraka, tapi dia kata. Tapi kalau yang buat baik, kata Asy'ariyah dan Maturidiyah, Allah SWT tidak menyalahi janji. Tapi kalau buat jahat, itu terpulang pada Allah SWT. Sementara janji membalas kejahatan harus dimungkiri menurut golongan Asy'ariyah, kerana kemungkinan di sini tidak dianggap sesuatu kekurangan, bahkan ia dianggap satu kemuliaan yang dipuji. Aduh, orang patut masuk neraka, dilepaskannya. Itu bukan menunjukkan kekurangan, itu menunjukkan kelebihan dia. Dia boleh maafkan. Pendapat ini dicanggah dengan mengatakan bahawa ada pula yang membahas tak setuju kalau yang kejahatan ini dilepaskan begitu menunjukkan kemuliaan. Dicanggah dengan mengatakan bahawa harus berlaku kemungkinan itu tidak berlaku kepada kejahatan. Ada juga mengatakan sama dengan kebaikan juga. Janji baik balas baik, janji tak baik balas tak baik. Yang amat banyak. Di antara perbuatan mendustakan mengenai khabar Allah Ta'ala, sedangkan ijma' mengakui kesucian khabar itu daripada pembohongan. Jadi kalau begitu, ada timbul juga pembohongan. Janji jahat balas jahat. Sedangkan pembohongan bagi Allah juga kekurangan. Ada pandangan lah. Tapi Asy'ariyah dia kata, boleh Allah SWT melepaskan orang jahat. Itu bukan menunjukkan kekurangan. Itu menunjukkan kemuliaan dia, keagungan dan kelebihan dia. Baik, itu di antara yang harus bagi Allah. Nak azan ke? Tak ada. Azan? Tak ada. Terus. Di antaranya lagi yang harus bagi Allah SWT, mengatakan firman Allah SWT itu bertukar ganti, sedangkan Allah Ta'ala telah berfirman, ma yubaddalul qawlu ladayya. Jadi kalau Allah janji macam tu, kata hujah yang membahas Asy'ari punya tadi pandangan lah. Sebab Allah SWT lain pada innallaha la yukhliful mi'ad. Suratul Qaf ayat 29, Allah SWT berfirman, ma yubaddalul qawlu ladayya. Tidak bertukar ganti kata-kata di sisiku. Kalau aku kata jahat balas jahat, jahatlah. Kalau baik balas baik, baiklah. Sebab ni tadi ada dua kan. Yang baik itu tetap dibalas baik. Tapi yang jahat itu kemungkinan Allah SWT maafkan dan ampunkan, itu tak menunjukkan kekurangan, kata Asy'ariyah. Tapi ada yang membahas tidak, dua-dua sama. Sebab firman Allah SWT yang lagi satu ni, suratul Qaf ayat 29, menguatkan innallaha la yukhliful mi'ad, ma yubaddalul qawlu ladayya. Baik, itu semua yang harus bagi Allah SWT. Di antaranya lagi yang harus bagi Allah SWT mengatakan orang-orang kafir harus tidak kekal di dalam neraka, bertentangan dengan dalil-dalil qat'i. Orang kafir, kalau begitu orang kafir
Tidak kekal dalam neraka. Kemungkinan Allah SWT boleh keluarkan daripada neraka masuk surga. Yang ini macam mana? Ini pula. Itu tadi orang mukmin yang buat salah. Kalau orang kafir pula yang dalam neraka, kemungkinan ke orang kafir akan dikeluarkan daripada neraka. Ini katanya bertentangan dengan dalil-dalil qat'i, dalil Quran yang jelas. Orang kafir itu khalidina fiha abada. Itu tak boleh ditakwil-takwil dah. Orang kafir dia tetap dalam neraka. Yang tadi orang mukmin yang ada dosa. Yang menunjukkan mereka kekal di dalam neraka, itu dah dalil khalidina fiha abada. Jawapan kepada canggahan yang pertama ialah Tuhan yang Maha Mulia apabila membalas perbuatan yang jahat, maka sesuai dengan kemuliaannya dia dikaitkan dengan masyiah, itu ketentuan dan kehendak Allah. Orang yang berdosa tu jadi ampunkan dia terus masuk dalam surga, itu kehendak ketentuan Allah. Terserah pula pada masyiah, iradah Allah SWT. Walaupun tidak jelas disebutkan kata-kata masyiah itu, tapi itu serah pada ketentuan Allah dan kehendak dia, terpulang pada dia. Umpamanya apabila Tuhan yang Maha Mulia mengatakan, aku akan seksa Zaid, misalnya, katakanlah dalam firman Allah, Zaid ni akan aku seksa, masuk dalam neraka. Ini nak mengatakan kalau diampunkan orang salah itu adakah menunjukkan kekurangan? Tidak, menunjukkan kemuliaan. Yang pandangan Asy'ari tadi. Contohnya misalnya, kalau Tuhan berfirman, aku akan siksa si Zaid, maka dia boleh memungkiri janjinya untuk membalas kejahatan Zaid itu, dia tak jadi balas. Yang sesuai dengan kemuliaan Allah, dia tidak mengaitkan dengan masyiah. Nabi SAW telah bersabda. Yang ini yang menunjukkan kemuliaan, pasal itu kehendaknya. Seperti sabda Nabi SAW, man wa'adahu Allahu ala amalin sawaban fahuwa munjizun lahu, wa man aw'adahu ala amalin iqaban fahuwa bil khiyari in syaa azzabahu wa in syaa ghafara lahu. Ini ada hadis menerangkan yang pandangan Abu Hasan Asy'ari tadi. Orang mukmin yang buat maksiat, kalau dia kehendaki dilepaskannya, tidak masuk neraka. Tapi yang buat baik mesti balas baiklah, sebab itu janji Allah. Tapi yang buat jahat, walaupun disebutkan buat jahat balas jahat, tapi kalau Allah kehendaki diampunkan. Sebab kata Rasulullah SAW dalam hadis ni, barang siapa yang Allah janjikan dengan balasan pahala buat baik atas sesuatu amalan yang baik, nescaya dia Allah melaksanakannya untuk orang itu. Itu tidak berubah. Buat baik takkan pula masuk dalam neraka, itu tak berubah. Tapi dan barang siapa yang Allah janjikan dengan balasan siksa atas sesuatu amalan maksiatnya atau dia buat dosa, maka dia mempunyai pilihan, kata Rasulullah. Terserah pada Allah SWT. Jika dia Allah mahu dia menyiksanya, disiksa. Dan jika dia mahu dia ampunkannya, diampunkannya. Jadi kalau kita soroti apa rahsia Rasulullah bersabda demikian, supaya kita dengan Allah SWT tu kena baik hubungan. Mudah-mudahan Allah SWT ampun. Jadi bila kita ingat macam tu, pertamanya kita lah minta ampun, ya Allah, ampunilah kesalahanku. Diampun oleh Allah SWT. Maknanya ingat dengan Allah. Kesalahan kita tu, istighfar dia. Itu biar dengan Allah saja kita, jangan dengan yang lain. Satu hal. Baik, itu canggahan yang pertama. Jawapan kepada canggahan yang kedua ialah ditegah sama sekali menukarkan firman untuk menyiksa orang-orang kafir. Yang kedua, kalau orang kafir Allah SWT tak ada ruang untuk mengubah-ubah dia. Ini tadi orang mukmin. Ya, canggahan yang kedua ni pada orang kafir, janjikan masuk neraka, tidak akan dikeluarkan daripada neraka untuk masuk surga. Atau orang-orang yang Allah tidak berkehendak untuk memaafkannya. Firman Allah SWT yang berbunyi, ma yubaddalul qawlu ladaya, adalah sebagai dalilnya. Itu dalilnya. Ini dalil untuk orang kafir. Adapun yang innallaha la yuhibbul mu'tad, itu tadi dalil untuk orang mukmin yang derhaka. Adapun yang ini khas untuk orang kafir. Yang tak ubah ni untuk orang kafir. Begitu pula kata ulama memaham dua ayat ni. Bukan bercanggah. Yang itu tujuannya untuk orang mukmin yang derhaka. Yang ini ayat ni khas untuk orang kafir yang tidak beriman. Itu yang Allah tak ubah firman-Nya.
Kalau dia kata khalidina fiha, khalidina fiha. Abada, abada situ. Orang kafir. Begitu. Jawapan kepada canggahan yang ketiga ialah harus berlaku kemungkinan pada wa'id, iaitu janji membalas perbuatan jahat. Apabila terdapat sumber syarak yang menyebutkan perkara-perkara yang harus dimaafkan, yang tidak menafikan kekalnya orang kafir dalam neraka kerana kekufuran itu tidak dimaafkan, maka Allah SWT berfirman, ini surah An-Nisa ayat 48. Untuk menguatkan canggahan yang kedua tu, untuk yang ketiga orang kafir ni memang dalam neraka kekal, firman Allah SWT, innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak mengampuni perbuatan dia yakni Allah disekutukan, kafirlah, disyirikkan, itu tak diampun, dan mengampuni perbuatan selain itu bagi sesiapa yang dia mahu. Jadi orang mukmin yang buat salah, dia nak maafkan, terpulang pada dia. Tapi kekafiran, Allah dah sebut tak diampunkan dosa kufur ini. Itu untuk menguatkan yang ma yubaddalul qawlu ladayya. Jadi ayat tu saling ada dia punya pengkhususan, ini bab ini bab ini. Tidak selari umum saja, tidak. Begitu. Jadi ayat ini membataskan, menghadkan pengertian keumuman firman Allah Subhanahu Wa Taala, innallaha yaghfiruz dzunuba jami'a. Sesungguhnya Allah mengampuni dosa semuanya. Tapi apa yang tak diampun? Dosa kafir, dosa syirik. Dosa lain besar macam mana pun diampuni oleh Allah. Jadi ayat yang ini umum, tapi dikhaskan oleh innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ini pula tuan-tuan, kalau melihat ayat-ayat itu ada yang umum, ada yang khas. Ada yang tertentu untuk bab ini, ada yang tertentu untuk bab ini. Itu tentang tujuan-tujuan ayat tu. Baiklah. Itu pandangan Abu Hasan Asy'ari itu tadi. Golongan Maturidiyah berpendapat, Abu Mansur Maturidi, dilarang mengatakan ada kemungkinan pada wa'id. Janji jahat tu tak boleh kita katakan ada kemungkinan diampunkan. Kata Maturidi, jangan. Iaitu janji membalas kejahatan. Seperti mana dilarang mengatakan ada kemungkinan pada wa'ad, itu janji membalas kebaikan. Jadi kalau wa'ad, janji membalas kebaikan tu tak ada kemungkinan tak ditunaikan. Sama juga dengan janji wa'id, janji jahat, tak ada kemungkinan akan diampunkan. Dua-dua tu sama, kata Abu Mansur Maturidi. Asy'ariyah tadi lain. Yang janji baik kena tunai, janji jahat terpulang pada Allah SWT. Tapi kata Abu Mansur, dua-dua itu tak boleh diandaikan ada kemungkinan diampunkan yang wa'id. Jadi ditunaikan juga macam wa'ad tadi. Pendapat ini tidak dicanggah kerana wa'id itu dimungkiri bagi orang mukmin. Sebab wa'id itu dimungkiri, mana tak diterima oleh orang mukmin, yang diampunkan kerana terdapat ayat yang menyebut cara umum wa'id itu tadi. Tidak melibatkan orang-orang mukmin. Sebab wa'id ini bukan bab orang mukmin. Wa'id janji jahat ni untuk orang-orang kafir. Jadi oleh itu kata Abu Mansur Maturidi, wa'id pun juga tidak ada kemungkinan. Tapi kalau kita lihat itu samalah dengan tadi juga. Dia kata tadi, wa'ad tak ada kemungkinan berubah. Wa'id kalau orang mukmin ada buat salah. Tapi kalau orang kafir tak juga. Jadi kesimpulannya sama jugalah dekat hujung itu. Cuma pendekatan mungkin lain. Tidak melibatkan orang mukmin yang diampuni. Adapun orang mukmin yang tidak diampuni, maka wa'id itu pasti menimpanya. Ini juga pada zahir kata-kata golongan Maturidiyah. Maturidiyah pun begitu juga pada zahirnya. Baiklah, di antara dua ulama tauhid ni, Maturidi dengan Asy'ariyah dan Maturidiyah ni perselisihan pendapat yang lain. Antara golongan Asy'ariyah dan golongan Maturidiyah ialah golongan Asy'ariyah mengakui sah doa seperti berikut ini. Baik. Dalam dua pencanggahan huraian ayat ni, Asy'ariyah dan Maturidi, dapat kita menerima memaham doa ini, mengikuti, mengakui sah doa seperti berikut ini.
Apa dia doanya? Allahumma ighfir li jami'il mu'minin jami'a dzunubihim. Wahai Tuhanku, ampunkanlah bagi seluruh orang mukmin semua dosa-dosa mereka. Kalau mengikut pendapat Asy'ari, boleh kita doa macam tu. Sebab doa-doa orang, dosa-dosa orang mukmin kita doakan mudah-mudahan diampunkan oleh Allah SWT. Tapi doa orang kafir tak masuk. Yang kita minta ni doa orang mukmin. Jadi boleh kita berdoa, Allahumma ighfir li jami'il mu'minin jami'a dzunubihim. Wahai Tuhan kami, ampunkanlah bagi seluruh orang mukmin semua dosa-dosa mereka. Sebab dia beriman, kesalahan besar macam mana masih beriman. Jadi kata Abu Hasan Asy'ari, ataupun kalau kita ambil pandangan Abu Hasan Asy'ari, boleh baca doa ini. Tapi kalau ambil kesalahan Maturidi, jangan baca doa ni. Maksudnya begitulah kesimpulannya. Jadi beginilah, kalau nanti ada imam, amin amin ya Allah ya rabbal alamin, Allahumma ighfir li jami'il mu'minina jami'a dzunubihim. Abu Hasan Asy'ari punya orang. Senang aja. Kalau dia tak ada baca doa, Maturidi. Dia punya kesimpulan yang perbincangan bahas tadi kan. Begitu. Boleh tu? Bagus juga kan? Jadi kita kenallah bila Allahumma ighfir li jami'il mu'minin jami'a dzunubihim bi rahmatika ya arhamar rahimin amin. Ini pengikut Abu Hasan Asy'ari. Tapi dua-dua tu ulama tauhid ahli sunnah wal jamaah tahu. Tapi bila memaham tentang wa'ad dan wa'id tadi, wa'ad mesti disempurnakan, wa'id itu boleh berubah. Tapi Abu Mansur Maturidi, wa'ad tak boleh berubah, wa'id pun tak boleh berubah. Jadi dia tak mau doa ni. Macam tu. Jadi mengikut golongan Maturidiyah, doa yang seperti ini tidak sah. Tak boleh, jangan berdoa. Kalau suruh doa kata imam, aku tak maulah. Abu Mansur Maturidi lah tu. Tu jangan nak dipaksa-paksa lah dia tu. Dia pahaman macam aliran. Ni dua-dua ni betul ni. Cuma melihat kepada ruang-ruang yang dua ayat yang berbeza tu tadi, dia ada khas ini untuk orang mukmin, ini untuk orang kafir. Jadi bila untuk orang mukmin boleh doa macam ni. Kalau yang itu pula untuk umum pula tak boleh ubah juga, maka tak bolehlah baca doa ini. Maturidi lah. Kalau baca-baca Asy'ariyah lah tu. Begitu. Jadi mengikut golongan Maturidiyah, doa yang seperti ini tidak sah. Pada zahirnya perselisihan ini ialah perselisihan hakiki, walaupun setengah pihak menganggapnya sebagai perselisihan lafzi yang pada zahirnya datang daripada kata-kata golongan Maturidiyah. Jadi yang benarnya ini perselisihan lafaz saja, bukannya hakiki. Sebenarnya kalau kita tanya pun, kata Maturidiyah tadi, kalau orang mukmin yang sudah ditentukan juga tak boleh berubah dia, maka Allah tentukanlah macam tu. Itu terpulang juga pada kehendak Allah. Jadi macam tadi jugalah, masyiah Allah SWT lah. Begitu. Baik, dalam hal ini Syekh Zainal Abidin pun rujuk sekali lagi kitab Jawharatut Tauhid. Ya, Syekh Laqani berkata menerusi nazamnya lagi bab-bab yang ini. Fauzus sa'idi indahu fil azali kaza syaqiyyu summa lam yantaqili. Waduh. Dia pakai satu bait syair aja. Perbincangan yang panjang dua muka tadi, satu bait syair aja beres. Itu Ibrahim Laqani punya style. Ini yang kita nak belajar nanti. Tapi itu matannya, dan disyarahkan pula oleh Ibrahim Bajuri. Kitab tu. Ini Ibrahim Laqani yang buat ni, tapi dihurai oleh Ibrahim Bajuri. Bahasa Arab pula tu. Diterjemah oleh Ustaz Mujibur Rahman, seorang guru di pesantren di Indonesia. Bahasa Melayu macam ni juga dah dirumikan juga. Pula dah. Tu seronok. Ini saya buka aja. Buka minda biar kita ada azam nanti mengaji lagi Ustaz. Walaupun lambat siap ni. Lambat siap ni, 2 bulan sekali Ustaz baru datang. Baik, insyaAllah ni nanti hujung-hujung bulan tu adalah. Jadi kata Ibrahim Laqani, fauzus sa'idi indahu fil azali kaza syaqiyyu summa lam yantaqili. Kemenangan, kejayaan orang yang bahagia di sisi Allah memang sejak pada azali Allah dah tentukan dia berjaya. Diampun ke, dia tak buat apa ke, sudah ada dalam azali.
Begitu juga orang yang celaka, kesudahan umurnya celaka pada azali, kemudian tidak dipindah-pindah. Jadi Ibrahim Laqani ini macam menyokong pandangan Abu Mansur Maturidi. Sealiran dia ni, Laqani ini Maturidi punya. Sebab dia kata dua-dua tak berubah. Itu sejak azali dah tuliskan. Yang bahagia tu memang dah azali bahagia. Yang tak diampun tu memang dah sejak azali tak diampun. Itu dia kata fauzus sa'idi indahu fil azali kaza syaqiyu. Sa'id itu bahagia, syaqi itu celaka. Dua-dua itu ya sama dekat azali. Bila dah ditentukan di azali, summa lam yantaqili, tak berubah-ubah, macam itulah dia. Itu maksudnya. Baik, diterangkan sikit. Ini sikit saja lagi. Arti fauzun ialah kelepasan dan memperoleh kebajikan. Azali ialah tiada permulaan, iaitu berkekalan hidup dalam zaman-zaman lalu yang ditakdirkan dan tiada titik permulaan. Sejak kita tak tahu dah ditentukan oleh Allah. Maksud kami dengan kata-kata yang ditakdirkan ialah tiada zaman pada azal, tak ada masa, tak ada perenggan. Dan ianya dianggarkan tanpa tepat anggaran. Nak dianggar pun tak tepat juga. Kalau ditepatkan ada anggaran, kita tak tahu sejak azali. Macam tu. Orang yang bahagia di sisi Allah ialah orang yang mati dalam keimanan dan dalam amalan saleh dengan takdir pada azali, iaitulah orang-orang yang sa'id namanya. Sa'id itu bahagia orang. Baiklah, orang-orang yang syaqi tadi, orang yang celaka dalam syair tu syaqiyun, ialah orang yang berakhir umurnya di dalam kekufuran atau di dalam kemaksiatan dengan takdir Allah, ketentuan Allah pada azali semata-mata. Juga semua ditentukan. Kedua-dua tidak dapat bertukar keadaannya sama sekali. Ikut ketentuan Allah lah. Ini kata Ibrahim Laqani. Orang yang bahagia tidak akan bertukar menjadi celaka. Dan begitu juga orang yang celaka tidak akan bertukar menjadi bahagia. Ikut ketentuan dalam azali. Begitu. Andainya boleh bertukar, nescaya ilmu Allah pasti bertukar menjadi jahil. Allah SWT tidak jahil. Dia tahu siapa yang nak tukar, siapa yang tak tukar. Kalau dah ditentukan begitu, begitulah dia. Ini adalah mustahil sama sekali bagi Allah. Allah tahu siapa yang nak sa'id, siapa nak yang syaqi. Baiklah. Kalau kita baca lagi, ini mudah saja ya. Semua yang harus-harus ni mudah, boleh baca panjang. Tapi saya tak baca lagi lah, setakat itu je lah dulu. Nanti bahagia dan celaka, semua ketentuan Allah. Takdir Allah. Jangan pula nanti menyalahkan Allah SWT pula. Kenapa aku ditakdirkan celaka? Aku bukan nak. Itu semua Allah punya kuasa. Tak ada siapa yang mempersoal. Baik, nanti akan datang bahagia dan celaka, takdir Allah. Jadi untuk malam ni setakat itu saja. Kesimpulannya, apa juga yang berlaku di alam ini terhadap kita ke makhluk yang lain-lainnya, planet dan sebagainya, semuanya harus saja Allah melakukan, bukan wajib mengikut Mu'tazilah, dan bukan mustahil mengikut Barahimah. Mengikut kita harus ahli sunnah wal jamaah. Jadi yang ini bincang detail aja sampai bahagia, celaka dan sebagainya, itu semuanya harus. Nanti panjang lagi perbincangan ni, bagus ini ya. Perselisihan iktikad dalam mazhab itu nanti banyak diambil sini. Ibrahim Laqani punya bait syair. Nanti sambung akan datang. Jadi setakat itu ada soalan untuk dibincang. Kalau ada 1-2 soalan. Ada tuan-tuan, ataupun tambahan ke, nak bagi pengukuhan pandangan ke? Oh, IS. Oh. Saya tak nampak. Ya. Ya.
Baiklah, pandangan saya pun tak berapa jelas juga dia punya kedudukan di sana. Pertama itu tak berani nak bagi komen lah. Nak katakan boleh tak berani, nak katakan tak boleh lagi tak berani. Baik, ni minta maaf lah ya. Ni kalau dia orang nak cari saya pun mungkin dicarinya saya. Kalau Haji tanya tu, bila saya jawab tu mungkin dicarinya saya. Tapi saya tak berani komen sebab saya tak tahu, di situ tak jelas pada saya kan. Sebenarnya ada budak muda, dia arkitek, dia dulu UiTM, mengaji dengan saya di Padang Jawa lah. Saya ada mengaji ni pukul 10 malam ni, macam lepas ni saya ada pengajian lagi. Dia juga kena tahan. Ustaz tolong doakan saya Ustaz. Dia beli tiket, tak tahu dia nak ke mana ke. Mungkin dakwaan saja. Saya kata tak apalah, kita doakanlah. Dia juga terlibat. Dia beli tiket pergi ke mana, ke Istanbul ke mana, ke lebih kurang begitu kan. Kan ada yang semua dikesan tu kan, yang beli tiket itu. Jadi kalau saya jawab itu dah tegak bulu rumah saya kena cari. Budak tu budak baik, dia mengaji tauhid macam ni lah, pelajaran tauhid. Dia duduk masa dia UiTM, duduk di kawasan rumah saya itu. Jadi bila dia dah bekerja apa semua, jadi dia nak pakat kawan dia mengaji. Ni budak-budak muda ni tahu, ni mengaji 10 malam punya ni. Memang budak baik lah. Allah, Ustaz dia kata, tolong doakan Ustaz. Dia kata insyaAllah tak ada apa-apa. Wallahualam lah. Dia kan sekarang ni semua dikesan, kalau beli tiket arah ke sana saja. Jadi itulah. Itu tadi saya tak dapat komen. Pasal kedudukan di sana tu kita tak tahu. Walaupun katanya sudah dipatwakan apa, kita tahulah. Kan ada persidangan apa ya? Mufti apa, Jakim ke apa ke. Itu pandangan kita di sini aja, wallahu a'lam. Kalau nak tu kena tengok tempat dia tu. Siapa dia? Kalau kita jauh-jauh kita tengok WhatsApp je buat fatwa, salah fatwa nanti kacau. Begitulah. Saya tak berani komen lah itu kan. Jadi nak kata boleh pun tak berani, nak kata tak boleh pun lagi tak berani. Sebab sekarang bila dah fatwa kan, ya kalau mati tak syahid, itu jangan pula. Itu kita tak tahu, wallahu a'lam. Asma dan sifat. Oh, tak boleh tauhid uluhiyah, rububiyah. Oh, ya. Baik, begini, yang ada tauhid uluhiyah, ada tauhid rububiyah, ada tauhid asma, ada tauhid sifat tu kan. Itu cara pendekatan kita saja. Memang tiga tu jangan dipecah. Allah SWT tu esa lah. Itu kalau bahasa kitab dulu. Satu tidak bercantum, berpisah tidak bercerai. Untuk baik, itulah cara memudahkan pendekatan saja. Cara pendekatan nak memahami saja. Tujuannya tak bercerai dia, satu saja. Jadi tauhid asma kita bincang nama-nama Allah tu. Tauhid sifat itu sifat-sifat Allah yang sifat 20 ni lah. Tauhid uluhiyah tu secara umum, ilah Tuhan kita tak ada yang lain kecuali Allah saja. Itu pengabdian kita. Rububiyah ni, tauhid rububiyah, kita jangan ada rasa lain daripada Allah mentadbir alam ni. Itu kesimpulannya lah. Jadi dia satu juga tu, tapi pendekatan. Rububiyah ni macam yang kita bincang tadi, perkara yang harus
Itu semuanya pentadbiran Allah sebenarnya terhadap alam. Itu namanya rububiyah, Rabbil alamin tu namanya rububiyah. Kalau yang ilah tu pengabdian kita, ketundukan kita, kepatuhan kita, Tuhan kita hanya Allah saja. Itulah ilaha illallah, itulah tu disebut uluhiyah, ketuhanan. Maksudnya pengabdian kita siapa? Allah saja. Rububiyah, keyakinan kita tentang pentadbir dan pengurus alam ni tak ada yang lain, Allah saja. Itu cara pendekatan sajalah. Kemudian sifat itu kita mengenal Allah yang uluhiyah ke rububiyah itu tadi, yang tauhid tu melalui sifat-sifatnya dan melalui asma'-asma'nya. Jadi semua dinamakan pelajaran tu pelajaran tauhid. Tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah, tauhid sifat dan tauhid asma'. Pendekatan saja itu. Bukan memisah-misahkan, bukan. Pendekatan dan cara nak mudah kita memaham. Saya buat contohlah. Teknologi yang paling mudah. Kita nak pergi pada satu destinasi. Dengan berbagai jalan. Iya. Setengah orang dia faham dengan perkataan. Dia kata perikanan. Mungkin setengah orang dia kena pergi dulu baru tahu. Maksudnya dia kena perbuatan. Perbuatan. Ada setengah orang tu mungkin dia boleh perang tu bisu. Sekali harung aja. Memberi jalan yang mudah. Ya, betul. Macam tu. Contoh macam sifat 20 yang kita belajarkan, wujud, qidam, baqa. Sifat Allah tidak bersusun 1 2 3 4 5 tidak, tapi untuk kita mempelajari terpaksalah kita satu wujud yang macam mana, yang qidam, yang baqa, yang mukhalafatu ta'lil hadis, yang qimu ta'ala binafsi, yang wahdaniyat. Dia tidak berurut, bersusun tu tidak. Dia tetap sifat-sifatnya, walaupun kita tauhid sifat tu 1 sampai 20. Itu untuk kita mudah memaham saja. Macam tu. Betul itu ya. Itu dinamakan dia apa nama tu? Pendekatan ulama-ulama. Baik. Itu tadi ya, Jihi. Saya tu berdoa jugalah mengenangkan yang seorang student pelajar saya itu juga terlibat. Jadi dia ni asal dia bukan Selangor, dia orang Pahang. Tapi dia mengaji sini, dan budak tu memang daripada dulu masa student tu dia baik. Dia duduk di surau saya itulah kan. Jadi kalau ada pengajian apa semua. Jadi bila dia dah bekerja, dia dengan kawan-kawan tu, dia nak mendalami yang berkitab punya ni. Saya kata boleh 10 malam. Itu sebulan berapa kali dibuat? 12 kali. Seminggu 3 kali. Itu datang pula nanti orang mengintip saya mengaji itu pula. Saya bagi tahulah, malam Selasa, malam Khamis, malam Jumaat, seminggu 3 kali. Yalah, alhamdulillah kita alu-alukanlah anak-anak muda yang bila dah sampai peringkat itu kan dia nak pegang betul dengan yang berbuku macam kita ni. Subhanallah. Terkena dia, Allah alam. Saya kata mudah-mudahan lah entah. Tapi akta tu pun baru dibincangkan. Baru kertas putih. Itu yang kesian dia tu, takut teraniaya macam-macam. Baiklah. Itu sajalah maklumat. Soalan tak berjawab. Tak, maaf. Baik, kita tangguh sekat itu dengan surah Wal-As. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.